Cik gula eh. Ha. Okey, boleh. Belum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum dokter dan semua rakan-rakan yang dikasihi kesekalian. Salam sehat semua ya. InsyaAllah, mudah-mudahan. Okey, saya dijemput oleh dokter ni, tak sangka juga. Jadi saya nak sharing lah keadaan diri saya. Saya sebenarnya seorang guru di Batu Pahat. Berusia 58 tahun lah. 22 tahun lagi pencen. InsyaAllah. Jadi YB lah. Bukan YB yang berhormat ya. Yang bersara. Okey. Saya detektif protek sindrom pada 2017. Disember. Saya tak sangka juga bila saya kencing tu berbuih banyak. Jadi saya pergi hospital, ambil darah semua buat check up. Doktor sahkan saya di protek sindrom lah. Apa nama istilah Melayunya? Cuba terangkan. Kencing berbuih, kencing berbuah buah pinggang bocor. Protein tu keluar melalui buah pinggang kerana kerosakan lah. Kerosakan pada panggil apa tu, gromoli. Gromoli buah pinggang tu. Jadi dia start daripada situ, dia buat tes ke atas diri saya. Yang naik positif cuma kolesterol saya tinggi 7.7, dan juga ada masalah di darah tinggi lah. Kemudian yang lain saya buat skop, buat semua ujian, CT scan, mamogram dan ujian-ujian lain, tapi semua negatif. Dia kata saya tak ada semua simptom tu. Kalau ikut kan dia kata biasa orang darah kecil manis dan juga hepatitis yang boleh dapat the protein syndrome ni, tapi saya tak ada, cuma dua tu lah masalah saya, kolesterol tinggi dan darah tinggi lah. Darah tinggi tu kadang-kadang memang lah, mungkin sebab salur darah tu sempit. Jadi dia darah tu susah sikit nak berjalan. Jadi dia BP tu 16, 18, tapi bawah, sentiasa bawah 80. Atas je lah yang masalah. 15, 14 gitulah, dia tak normal. Kalau normal 12 kan. Tapi saya macam tu lah. Just bermulalah sesi ubat-ubatan. Ubat kolesterol dan juga ubat darah tinggi. Dan check up every month. Bukan every month. 2 bulan. 2 bulan sekali. Tapi dia tak ada beri ubat kepada buah pinggang tu. Someday dia nak beri saya steroid. Steroid. Dan saya tanya chances lah. Apa saya punya chances doktor? Oh, dia kata you takkan baik. Malahan maybe lebih cepat kidney you rosak. Dan saya rasa terkejut lah. Saya kata kalau ada chances saya tangguh lah. Saya tangguh dan saya orang kata nak sihat kan. Bermulalah saya ambil macam-macam suplemen. Daripada Facebook tu, bagus itu, bagus ini, saya beli, saya makan. Dengan harapan buah pinggang saya boleh boleh pulih semula. Tapi itulah orang kata mungkin benda tu tak sebaik yang kita sangka. Mungkin ada juga chemical, steroid semua kita tak tahu kan. Jadi saya makan. Begitu juga keadaannya. And then satu masa tu kreatinin saya cantik, sentiasa cantik. Dia tak kacau lagi lah saya punya kidney. Nephrotic syndrome tu. Tetapi someday hari raya dia naik sampai 200. Raya yang lepas Syawal ya. Mungkin pemakanan mungkin terlampau-lampau lah. Raya kan sedap makan 200.
Dan dia paksa, doktor paksa saya by hook or by crook, you can, kita bagi juga ubat tu. Dia kata, dia suruh saya warded. Lepas tu saya bincang dengan suami. Saya kata nanti dululah, saya minta tangguh lah. Kemudian saya pergi ke Cirajem. Doktor tahu Cirajem? Cirajem. Urutan katil berurut. Ya, saya pergi ke situ dan saya berbekam. Saya berbekam dan dia turun cantik 105. Jadi bila dia berurut tu, berbekam tu, saya continue lah. Every day saya pergi balik sekolah, solat di sekolah. Hari-hari saya pergi dan dia maintain turun balik 100. Bawah 100 lebih. Kira cantik lah, normal. Tapi saya kata, saya ni nak baik, totally nak baik. Jadi saya terjumpa Facebook doktor. Saya baca dan saya bercakap dengan siapa, saya tak tahu staff siapa entah. Dia kata dia tetapkan hari, hari raya saya datang. Tiga minggu selepas hari raya saya datang sini. Bila doktor detect, doktor cakap, you punya toksin sangat banyak. So, what to do? Saya kata, alamak, patutlah. Dia, saya selalu demam. Doktor kata toksin sangat banyak, DNA, pertumbuhan DNA lemah, sel baru lemah, daun-daun baru pun lemah. Kemudian si Aisyah cerita, 20,000, 20K, alamak, macam mana ni ya? Bincang balik dengan menantu. Tapi mak kena buat jugalah ni sebab mak nak sihat. First kali saya takut, saya ni insyaAllah saya dipanggil haji dalam 2-3 tahun. Saya paling takut laporan doktor, you tak boleh pergi sebab masalah kidney. Sebab tu saya berazam sangat nak sihat. Alhamdulillah. Tapi saya dah buat, hari ni minggu ke-8. Nampak improvement tu sangat ketara lah. Saya dah boleh naik tingkat 3 mengajar. Saya rasa bertenaga mengajar lebih baik daripada sebelum lah. Getting better lah. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah. Terima kasih Allah. Terima kasih doktor bantu saya. Alah, itu sajalah. Sekian. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you doktor. Satu lagi. Oh ya. Okay. Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya tak, kita tak plan bila kita nak panggil siapa, nak sharing tu kan. Selalunya saya tak plan. Ya, sebab tu cikgu kata, Puan Rosiah kata, tak sangka saya nak panggil. Ya, sebab tak plan. Masa saya jumpa, saya tengok, oh, they are getting better. Daripada yang teruk sangat. Tapi they must feel themselves. Kadang kita nampak that they are much better. Tetapi dia mungkin belum rasa lagi. Then saya tak panggil lah. So, saya tunggu sampai orang tu. So, tadi bila saya salam dengan dia, saya tanya, how are you? Apa? So, dia kata, oh, lebih bertenaga daripada bertenaga dulu. Bila dia cakap macam tu, saya kata, okay, kita share sikit kan dengan orang ramai supaya orang ramai faham. Okay? Allah itu maha pengasih dan penyayang. Tujuan rawatan Islam Ibnu Sina, adalah untuk kita memahami bahawasanya Allah SWT itu maha berkuasa. Maha. Tiada yang lebih berkuasa daripada Allah SWT. Dan Allah SWT itu maha pengasih. Maha, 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 maha pengasih. Tiada yang lebih pengasih dan penyayang daripada Allah SWT. Jadi Allah SWT itu tidak akan menganiayai kita. Tidak akan menganiayai kita. Tetapi kita kadang-kadang tak faham hukum Allah. Tak faham law kan. Ataupun macam mana cara Allah cipta kita.
Jadi kita terikut-ikut dengan apa yang diiklankan dalam dunia atau dengan masalah-masalah yang kita hadapi di dalam kehidupan, sehingga kita menganiayai diri kita sendiri. Dan walaupun kita menganiayai diri kita sendiri, selepas itu kalau kita bertaubat, bertaubat tu maksudnya bukan you solat taubat sahaja. Maksudnya, ya Allah, okey, saya dah taubat, jadi saya akan stop daripada apa yang saya buat dulu dan saya akan start a new habit, a new way of life. Okey? A new beginning, cara hidup yang baru. Alright? Sebab tu kita kata berubah daripada gaya hidup yang lama kepada gaya hidup yang selari dengan fitrah kehidupan kita. So, bila kita bertaubat dan bermula new beginning in our life, Allah itu Maha Pengasih dan Penyayang to support us. Okay? Tetapi, kalau kita hari ni taubat, besok dah sihat, lepas tu pergi balik to the old lifestyle, then whatever happen dulu akan happen again lah. Ya? Yeah? Kita kena faham yang tu. Okay? So, minggu lepas saya ada bercakap tentang cabaran guru-guru eh. Sebab terlalu ramai guru-guru yang sangat sakit sekarang ni. Okay, sebab dia orang kena 1000 times stronger. Sebab dia jaga 1000 students ni. Dia ambil tugas mak bapak. Mak bapak tidak mahu mendisiplin anak. Mak bapak memanjakan anak semanja-manjanya. Dulu-dulu mak bapak suka marah anak untuk supaya anak itu tahu nak kontrol nafsu dia. Hari ni mak bapak membela nafsu anak. Cikgu pula yang kena berperang dengan nafsu pelajar di sekolah. So cikgu terlalu terbeban. Okay? Dan beban itu kemudiannya menyebabkan guru-guru ini mengalami banyak jenis penyakit-penyakit yang kronik. Okay? Nah, bila kita kata Allah itu Maha Pengasih dan Penyayang, bermaksud tak ada satu penyakit pun yang Allah SWT tidak boleh ubat. Tak ada. Mustahil bagi sifat Allah SWT itu tidak boleh mengubati penyakit kita. Dan tak ada sunnah daripada Rasulullah SAW, sabda Rasulullah SAW, kau makin tua akan makin sakit. Okay? Kita ni makin tua, kita makin dekat dengan kubur. Okay? Of course, maut kita anytime. Tetapi of course, bila kita dah panjang umur tu, kita lebih sedar, kita lebih dekat dengan kubur. Okay? Dan kadang-kadang kita boleh mendapat penyakit yang membawa maut kalau sebab kena ada asbab untuk kita meninggal, kan? Jadi, kadang-kadang orang dapat malaria, meninggal. Dapat TB, meninggal. Dapat kadang-kadang setengah orang demam aja meninggal. Okay? So, itu asbab kepada masa dah sampai. Tapi hari ini, ramai orang yang masanya belum sampai tetapi dia sakit yang sangat kronik. And dia hidup dengan penyakit kronik itu sangat lama. Okay, kadang-kadang orang stroke, duduk atas katil 10 tahun, bedridden. Alright? Kita tak mahu nasib yang sebegitu. Alright? Now, menurut Ibn Sina, punca segala penyakit adalah keracunan, racun atau toksin yang terlalu banyak yang tersumbat di dalam tubuh badan kita yang tak boleh keluar. Okay? So, dia stuck kita punya flow. Sebab kita ada perjalanan darah, perjalanan angin, perjalanan air, perjalanan nutrisi yang harus berjalan dalam badan kita ni. Macam trafik kat jalan raya, tiba-tiba ada landslide, traffic jam. Okay, so bila traffic jam tu, itu yang jadi stuck sistem dalam tubuh badan kita. Okay, ataupun you cuba bayangkan jalan raya, semua kereta exhaust pipe dia sangat kotor. Keluar exhaust pipe dia kena keluar asap hitam. Macam zaman dulu, masa zaman saya kecil dulu, kalau kita kat lori ke, kat bas ke, exhaust pipe ataupun kereta lama ke, exhaust pipe dia keluar asap hitam. You mau? All the cars on the road, semua kereta-kereta di atas jalan raya itu mengeluarkan asap exhaust, asap dari exhaust yang hitam. Walaupun you pakai aircon kat dalam, you tutup semua tingkap, apa akan jadi? Aircon tu sendiri akan berbau. Okay? So,
What about our body? Kalau kat dalam ni, dia masih berjalan, tetapi darah tu semua kotor. Dia berjalan, berjalan, berjalan. Dia effect semua organ-organ dalam badan kita. Okay? Satu perkara yang selalu tidak difahami oleh semua orang adalah bila kita mempunyai masalah di buah pinggang, sebenarnya itu dah last terakhir, hampir terakhir. Okay? Sebab sebelum kita bermasalah di buah pinggang, kita dah sebenarnya bermasalah di liver. Liver kita dah ada huge congestion. Dia tidak dapat menapis dengan elok. Kerana dia tidak dapat menapis dengan elok, kotoran itu lebih banyak turun ke buah pinggang, terpaksa menapis. Jadi buah pinggang kita terbeban. Okay, dalam bahasa yang simple lah supaya orang faham. Kita pakai bahasa-bahasa saintifik, orang tak faham. Okay? Sebab kita ada liver kita, hati kita adalah organ yang sangat besar, tugas dia untuk filter. Macam water filter tu kan? So kalau kalau you ada dua water filter. Satu water filter dia filter one level. Dia pergi kepada second water filter, dia filter second level. Tapi kalau the first water filter tu dah jam, that means air yang pergi ke second water filter tu terlalu kotor. Second water filter tu boleh ada risiko untuk breakdown. So that is what happens when you have kidney failure sebenarnya. Jadi kita bukan sahaja nak tengok kat kidney, kita nak tengok the whole total body. Macam mana nak buat purification. Okay? Bila bersih balik darah kita yang mengalir di dalam seluruh tubuh badan, then only kita punya liver akan elok balik. Kemudian kita punya kidney boleh tumbuh balik sel-sel baru, sebab sel dalam badan kita memang sentiasa mati. Yang lama atau yang rosak dia akan mati, dan kemudian yang baru, yang sehat sepatutnya tumbuh balik semula. Okay? Jadi dalam keadaan yang tubuh badan kita bersih, cantik, dan dalaman kita bersih, cantik, darah kita bersih, cantik, dan sel sehat boleh tumbuh balik semula. Sebab itu saya ada ramai sangat pesakit kegagalan buah pinggang. Doktor dah kata kena, tak boleh buat apa. Tak boleh buat apa. Keratinin level dah 1000 lebih. Okay? Mesti kena juga buat dialisis. Kalau tidak, you akan membahayakan diri you. Tetapi bila kita bersihkan, keratinin level turun 800, turun 500, turun sampai 200, sampai 100, sampai 50. Wow. Macam mana tu? Ini buah pinggang ni cantik balik semula. Cantik buah pinggangnya. Okay? Kita kena keluarkan all this toksin, keracunan yang ada di dalam tubuh badan kita yang stuck kat dalam ni. Okay? Proses dia ambil masa sikit sebab kadang-kadang toksin ni semua, keracunan ni semua dah keras kat dalam. Bila dia dah keras, kita nak kena lembutkan dia. Lepas tu baru kembangkan dia. Baru dia dah kembang pun dia pecah. Bila dia dah pecah pun dia keluar. Okay? So, dia ambil masa sikit. Tetapi antara 5 hingga 10 minggu, you get such beautiful result. You get your life back. Kita dapat balik kehidupan kita. Kita dapat balik life kita. Masya Allah, how you get your life back? Macam mana nak kata? Okay? Macam mana orang cancer dapat balik their life? Cancer free and get back your life. Kan? So, and hidup yang selepas cancer lebih sihat daripada hidup yang sebelum cancer. Umur dah 5 tahun, 10 tahun lebih tua daripada yang masa dia dapat cancer. Tapi macam mana dia boleh lebih sihat? Okay? So, yakinlah. Kalau kita mengikut fitrah, mengikut teknologi fitrah kita, macam mana Allah cipta kita, macam itulah kita ubat balik diri kita, ikut teknologi yang sama, kita boleh pulih. Allah redha nak pulihkan kita. Okay? Macam saya selalu bagi contoh, kalau kereta Mercedes, you pergi ambil spare part lain, you ganti dekat kereta Mercedes tu, ambillah spare part apa, Hyundai ke, Proton ke, Toyota ke, letak dekat Mercedes. Mercedes tu boleh jalan lama ke? Tak kan? Tak boleh kan? Macam tu juga. That means teknologi Mercedes, kena pakai teknologi Mercedes. Sekarang teknologi tubuh badan kita, kita kena pakai teknologi tubuh badan kita untuk pulihkan balik semula. Alright? Okay.
teknologi tubuh badan kita bukan sahaja fizikal tu. Teknologi tubuh badan kita ada jiwa, ada roh. Tiga-tiga ni nak kena selari. Setengah orang, dia nak fizikal aja. Dia datang rajin minum ubat. Okay? Balik rumah, pernafasan kita bagi tak buat. Pernafasan mengikut fitrah tak nak buat. Zikir yang kita bagi suruh buat subuh and maghrib tak buat. Okay, setiap minggu kita nasihat. Last sekali bila dia tak baik, dia kata, oh, rawatan ni doesn't work. No, you didn't work. Okay? Dulu kita namakan rawatan ni sistem PET. It's a system. It's a system where you have to purify, you have to erase, and you have to tune back. Nak tune back, tuning tu. Macam you on radio, dia kena ada frequency. Frequency yang betul baru you dapat channel Radio IKIM, Radio National, apa lagi? BFM. Okay? Kalau you tak tune the frequency, roh kita yang duduk di dalam badan ni tak dapat absorb sepenuhnya secara sempurna di dalam semua sel-sel kita. Bila roh you tak dapat absorb secara sempurna, then you have a frequency problem, then you will have a disease. Okay? So jasad, jiwa, roh, tiga-tiga ni nak kena selari di ubat. So rajin-rajinlah kita buat pernafasan fitrah yang kita ajar, buat zikir yang kita ajar. Okay? Zikir tu zikir yang bersanad kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia bukan zikir kita ambil dari buku. I mean, kita ambil, walaupun zikir tu zikir yang mudah, tetapi kita ambil bersanad. Ada ijazah daripada syekh-syekh yang bersanad. Maksudnya daripada keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri, cucu cicit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri, kita ambil dengan ijazah. Okey? Dia ada adab di dalam Islam. Adab. Adab ini adalah sistem. So kita ambil secara bersistem, beradab, dan kita aplikasikan secara beradab. Dan insya-Allah dengan adab itu Allah redha atau mengizinkan kesembuhan kita. Insya-Allah. Okey? Okay, 10 Muharram nak sampai ni. So selalunya saya menganjurkan sedekah. Sedekah tu sangat penolak bala yang sangat besar. Dan kalau kita tengok di dalam fadilat-fadilat sedekah, sedekah yang paling tinggi nilainya di sisi Allah adalah sedekah air. Okay, so saya selalu buat pembinaan telaga air. Dia bukan telaga, that means orang pergi ambil air kat telaga je. Dia telaga air, dia apa, they dig in the bore well, kan, they dig dalam tanah 600 feet, 700 feet, sometimes 800 feet, ya, yeah, sampai dapat air, lepas tu dibuat piping. Okay, selalunya saya buat banyak tempat, tapi yang paling banyak saya buat adalah di India, sebab ada satu organisasi ni, dia very active mengislamkan orang-orang Hindu di kampung. Dan kalau dia mengislamkan ramai, that means macam kata 60, 70, 80% daripada orang kampung tu masuk Islam, then they stay in that same kampung, and then they bina masjid kat situ, then diletakkan satu guru agama di situ yang mengajar dia orang macam mana nak solat, and mereka solat secara berjemaah di masjid yang dia bina tu. And anak-anak orang ni, dia tak benarkan lagi dah pergi ke sekolah di luar. Dia bina satu sekolah di mana dia tempatkan seorang ustaz. Anak-anak ni semua belajar ngaji, belajar agama. Okay? Tetapi kalau dia islamkan kurang daripada 50% daripada perkampungan tu, dan dia pindahkan orang-orang ni ke perkampungan lain yang dia bina sendiri, campur dengan orang daripada perkampungan-perkampungan lain, 20%, 20% ke 30% ke campur-campur-campur, duduk dalam satu perkampungan yang dia bina. So, di India sangat susah nak dapat air. Sangat-sangat susah. Dia orang
ada water pipe yang government letak untuk satu-satu perkampungan tu. 3 jam, the officers will come and buka pipe. Line up lah 1,000 orang dalam 3 jam tu kena isi air. Okay. So, ever since we've been building a lot of water wells ni, Alhamdulillah lah, you know, keadaan mereka semakin baik di sana. So, this time also, mereka ada keperluan untuk 3 lagi water well. Kalau di tempat-tempat lain agak mahal, tapi di India kita dapat RM10,000 je. They dig in the well and they put piping system semua siap. Okay. So, tak perlu you all bagi RM10,000. Kalau you all berminat untuk nak chip in to the for the water well punya project, you boleh bubuh berapa banyak you suka. Okay. So, kita kumpul-kumpul-kumpul, kita tengok berapa ribu yang dapat. Daripada ramai-ramai sekali. Setengah orang bagi RM1,000, setengah orang bagi RM3,000, setengah orang bagi RM500, setengah orang bagi RM200. Tak kisahlah. It doesn't matter. Okay. Apa yang ikhlas daripada jiwa kita. Semoga Allah mengangkat bala kita di 10 Muharram ni dan beri kita kehidupan yang baru in this new year. Okay. Sesiapa yang ingin nak nak contribute, you can WhatsApp to this number 012-709-5661 017-709-5661 017-426-5661 017-426-5661 Okay. Alright. So, kalau you're interested to contribute, apa ni, tak ada paksaan ya. Tak ada paksaan siapa nak, tak nak, and tak ada paksaan amount. Terpulang pada you all, keikhlasan you all. Okay, itu sahaja sharing pada hari ini. Semoga this new year bring us a lot of good things. Ya, yeah, insyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.